Tahniah Aika Farhana dan Akia Rashid selamat bertunang. Tahniah diucapkan kepada pelakon Aika Farhana yang selamat mengikat tali pertunangan bersama kekasihnya yang juga pemain bola sepak kebangsaan, Akia Rashid. Berita gembira itu dimaklumkan pelakon filem Polis Evo 3 itu menerusi hantaran di Instagram yang kemas kini, pada Isnin. Salam tunangku, tulisnya ringkas menerusi ruangan caption. Hantaran berkenaan pantas menjadi perhatian warganet apabila ia sudah pun menerima hampir 20,000 tanda suka disusuli dengan ratusan komen termasuk daripada rakan selebriti. Perkongsian yang merakamkan beberapa momen indah pasangan itu turut dikongsikan Akyar menerusi platform sama. Pendapat anda, jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ini.